Baik, Sultan Sharafuddin pada masa sama menegaskan krisis politik Selangor telah membuka mata baginda terhadap politik di negeri itu. Namun baginda duka cita kerana terdapat ahli politik yang tidak faham tentang peranan dan kuasa institusi raja atau sengaja tidak mahu memahaminya kerana mempunyai agenda tersembunyi. Oleh kerana rakyat tidak diberi kefahaman akan fungsi sebenar sultan, rakyat beranggapan institusi raja itu hanya sebagai lambang sahaja tanpa mempunyai apa-apa peranan dan kuasa yang diperuntukkan di bawah undang-undang tubuh kerajaan negeri Selangor. Mereka dapati ada ahli politik yang tidak faham akan peranan dan kuasa institusi raja, atau mereka sengaja tidak memahami dan mereka yakin mereka mempunyai agenda yang tertentu. Titah baginda sebagai sultan yang memerintah negeri Selangor, baginda sentiasa berpandukan undang-undang tubuh kerajaan negeri Selangor yang dimeterikan pada 1959. Baginda turut bertitah, baginda tidak akan campur tangan dalam pentadbiran negeri dijalankan oleh Menteri Besar dan hanya menasihatkan Menteri Besar sekiranya terdapat perkara yang menyusahkan rakyat. Dalam pada itu, baginda juga mahu orang Melayu Islam agar tidak berpecah belah dan sehingga menjadi ekstremis atau mengelirukan rakyat hingga mengikut ajaran agama sesat.